Hello guys, welcome back to my channel. Sumpah lah. And I think to myself, what a wonderful world. Okay, so guys, hari ni adalah pagi hari raya. Kita orang tak buat balik raya sebab mostly orang tak sihat, tapi dah become better. So maybe petang ni ataupun esok pagi lah kita tengok macam mana keadaan. So sekarang ni nak bersiap. Jam menuju pukul 9 nak pergi rumah makcik dekat area sini dulu. Lepas tu nak jumpa dengan adik ayah I. So yeah, before that I want to wish you guys selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir batin to all my fellow friends. So yeah, let's see how's my raya for this year happen. Okay guys, so macam biasa I akan make up dulu before kita nak pergi mana-mana. So yeah, first kali ni I baru nak try this beauty oil from Sugar Gold. This one I beli yang kecil je sebab I wanna try lah. Kalau okay baru I. Macam dia punya packaging cute tu, nampak? Nak try juga dia punya Fix Me Brow by Sugar Gold juga. Focus please. Ini sebab easy je. So you just ambil macam ni. Okay, and then you pakai. Sebab kening I dah tebal, so I tak payah nak frame lagi. Sebab tak, nanti kita conceal je. I dah pakai dah oil tadi, nampak dia membuatkan kulit you guys glowy. Okay, I've done my eyes a little bit. Okay. Okay, juga tak nampak sangat sebab membelakang cahaya. But yeah, I boleh pakai lagi eyeliner, mascara and so yeah. Okay, this year I wanna try foundation from MAIS. This is in the code Snow. I wanna try sebab dia kata full coverage tau. So I nak try. Sebab dia kata kalau untuk berpeluh pun okay, but kulit I memang berpeluh. Okay, so far I tengok so far okay lah dia punya coverage. Kita tengok macam mana nanti after I dah siap makeup. Okay, so kita orang dah siap. Kita nak pergi beraya rumah makcik. Okay. Okay guys, so sekarang ni kita dah sampai rumah makcik. Saya nak pergi nak ambil gambar dulu. Okay. Pakai mask sebab batuk guys. Memang tak sihat raya ni. Tengok adik saya ni, apa benda tah. Dia lah membawa penyakitnya. Hello guys, okay sekarang ni kita orang tengah on the way jalan-jalan dengan cousin-cousin. Kereta ni adalah kereta semua perempuan. Yes. Ni ada Nurin and Afrina. Ini ada adik Arisa. So yang kereta lelaki tengah tunggu kita orang. Kita orang saja tinggalkan dia orang menunggu kita. Sorry suara macam hiang sikit sebab memang tengah tak ada suara batuk. So yeah. Okay guys, so sekarang kita dah sampai dekat dataran yang ada crown. Jap dekat situ lah. Dekat lagi lawan yang ni. Ni dekat Pontian kat sini lah. So ni kita ada Nurin, kita ada Afrina, kita ada Arisa. Kita tengah menunggu lelaki. Dia kata dia dah sampai, tapi sebenarnya dia orang menipu. Okay guys, so this is my OOTD. Baju Sesame Street, baju Harley Davidson, inner dengan surat tidur, baju nak pergi jogging. Tak, nak pergi Tazkirah. Dah lelaki dah sampai. I woke up in a new Bugatti. Ya je. So kita nak ambil gambar 0.5. Gila lighting. Nampak ke? I woke up in a new Bugatti. Ini tengok. Kahak pelik hitam juga. Ya kan ada. So sekarang ni adalah raya kedua yang belah KL dah balik sebab dia raya belah sana. So ini je lah yang tinggal. Okay guys, ada Nurin, ada Adam, ada Dani, ada Alif. So kita nak buat trend apa tadi? Cuba tunjuk. Tapi tak cukup orang. Tapi kita orang tetap nak buat. Ini bayi Nurin apa ni? Cuba Dani show. Tuh guys, itu cantik.
Tapi tak cukup kotak. So ya, hari ni simple je, pakai kaftan dengan shawl biasa. Lens by Temi Lens, kod Kunafa. Okay. Saya masak selesa, nak cantik ke nama? Okay, sekarang kita kat rumah mana Mak Sina? Kita kat rumah Cik Sena. Okay, so macam kita memang kita berlari datang sini sebab supaya tak ada orang lagi yang sempat datang ke rumah ni. Amin. Okay, sekarang ni kita dekat rumah Mak Sumanja. Rumah yang kedua. Oh, best. Okay. Amin. Amin. Okay guys, so sekarang saya dekat rumah cousin saya. This is masak apa? Aira masak apa ni? Dia masak keledek goreng guys. Ni rumah dia tau. Rumah dia dekat je. Oh, ini anak dia yang paling kecil lah, belum bongsu lagi. Dara, Aisyah. Video apa? Sudah. Sudah video YouTube.